Islam yang sebenar dipelihara oleh Allah Taala. Maka kumpulan Islam yang sebenar ialah kumpulan Islam yang ada di dalamnya akidah, ada dalamnya syariah, ada dalamnya tasawuf, ada dalamnya politik, ekonomi. Bermula dari Islam orang sehingga mengislamkan negara yang mendaulatkan syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Ulama-ulama kita yang menubuh pas tahun 1900 51 ulama-ulama yang berwibawa yang mengaji di pondok-pondok yang muktabar yang balik daripada Mekah daripada Mesir daripada India bukan yang mengaji ilmu tengah jalan mereka inilah yang mengadakan muzakarah muzakarah diadakan setelah diharamkan Hizbul Muslimin ulama diajak oleh UMNO pada masa itu baru agama UMNO ajak muzakarah untuk bincang pasal lutri maka dia adakan muzakarah dalam muzakarah itu bukan lutri yang dibincangkan yang dibincangkan wajib kena ada parti Islam parti Islam yang memperjuangkan Islam yang menegakkan pemerintahan Islam maka ditubuhkan di seperang perai tahun 1951 dan parti ini menyatakan dalam undang-undang tubuh dia Hukum yang tertinggi Quran, hadis, ijma, ulama' dan khiyas Dan untuk memelihara parti ini ditubuhkan menjadi syura' ulama' Untuk menjamin supaya parti mengikut ajaran Islam Tak pesong daripada Islam Walaupun sedikit Yang kedua Sifat parti Islam Yuhibbuhum Adillatin alal mu'minin a'izzatin alal kafirin menunjukkan rendah diri sama orang yang beriman dan menunjukkan berani terhadap musuh-musuh Islam kita nak bersikap rendah diri sama-sama kita kerana kerja Islam ni tak boleh buat kerja seorang kena buat kerja ramah-ramah ramah-ramah orang Islam orang yang berjiwa Islam Mestilah dijadikan hubungan ukhwah. Hubungan persedaraan di antara satu sama lain. Sehingga merendah diri di antara satu sama lain. Kalau ada silap faham, salah faham di antara kita. Kita tinggal dulu salah faham ini. Utamakan dulu untuk menegakkan Islam. Untuk memperjuangkan Islam. Contohnya ulama-ulama mazhab. Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hanbali. Yang kemudian Ibn Taymiyah, Imam Nawawi dan lain-lain lagi. Mereka tak berbaloh di antara satu sama lain. Yang balohnya anak murid yang mengaji sikit yang tak kerti. Ulama-ulama yang besar ni tak balah. Walaupun mereka khilaf dalam masalah kunut. Imam Hanafi kata kena baca kunut. Tak payah baca kunut. Mak semaya subuh. Hambali kata tak payah baca kunut. Maliki kata begitu. Syafi'i kata kena baca kunut. Bila semaya subuh. Walaupun mereka berdebat pasal bak kunut. Tapi mereka tak berbalah di antara satu sama lain. Mereka mengaji. Imam Syafi'i mengaji dengan Imam Muhammad bin Hasan Al-Shaibah ni. Anak murid pada Imam Hanafi. Imam Ahmad bin Hanbal mengaji dengan Imam Syafi'i. Imam Daud Az-Zahiri mengaji dengan Imam Syafi'i walaupun dia menubuhkan mazhab Az-Zahiriyah. Imam Syafi'i mengaji dengan Imam Malik. Walaupun mereka semayang dengan cara yang berbeza dalam masalah cabang. Semayang lima waktu tetap wajib. Tapi kunuk mereka hilang. Bak mereka hilang. Syafi'i kata niat kena ada dalam Allahu Akbar masalah lain kata niat Masa tu tangga di rumah boleh dah Mereka tak balas Antara satu sama lain Mu nak pakar tu pakarlah Semayang semuanya soh berlaku Mereka berimam Dan mengaji dia antara satu sama lain Yang balas-balas ni yang mengaji sikit Sebab mana dikatakan Kalau air dalam botol tu sikit Kocok kuat Kalau air dalam botol tu banyak Kocok dia dah kuat kalau hak kocok kuat tu menangkan ilmu dia sikit tak banyak. Hati yang kocok kuasa tu. Ini dia. Kita kena faham doktor dalam masalah ini. Imam Syafi'i. Semayang. Di Baghdad. Semayang subuh tak baca kunut. Orang tanya Imam Syafi'i pasal apa tak baca kunut. Kata Imam Syafi'i. Kerana menghormati Abu Hanifah. Hormat Abu Hanifah. Imam Malik bin Anas. Dia beritahu kepada dia, wahai Imam Malik, wahai Imam. Siapa ini beri pendapat lain? Pada Tok Guru macam mana? Kata Imam Malik boleh jadi pendapat dia betul, pendapat aku salah. Tapi pada pandangan aku, inilah yang betul, boleh jadi salah. Hak dia salah, boleh jadi betul. Kecuali perkara yang ada nah dalam Quran, yang nyata. Yang ada nah dalam hadis yang nyata. Nah yang tak nyata, mereka mempunyai pandangan-pandangan yang berbeza. Oleh kerana itulah bila mari musuh mereka lawan musuh. Mereka berjihad, mereka berperang, mereka menegakkan negara. Bila ada kerajaan zalim, mereka tegur kerajaan zalim, mereka bersatu. Walaupun mereka berbalah dalam masalah hukum, berbalah dari segi hujah, mereka bersatu dari segi dasar dan prinsip. Ini perkara yang kita kena faham. Oleh kerana itulah Pati Pah menerima semua gulungan dalam Pah ini. Semua kalangan ada belakang dalam Pah. Masuk Pah. Berjuang. Matlamat kita untuk mendirikan sebuah pemerintahan Islam. Kalau ada selisih faham. Kita berkira lah dengan cara yang baik. Yang bertolak angsur. Di antara satu sama lain. Kita hanya bertegang dengan lawan kita. Dengan kawan kita. Kalau kita berselisih faham. Kita mesti bermaaf. Di antara satu sama lain yujahiduna fi sabilillah wa la yakhrafuna law matalah. Berjihad berjalan Allah dan tidak takut cercaan orang yang mencela. Apa makna jihad? Jihad dari berjihad yujahidu jihadan wa mujahadatan wa jihadan. Itu mengikut qurayan ilmu sharaf, ilmu bahasa Arab. Dan perkataan al-juhud ataupun azh al dengan makna menghadapi kepayahan dan mengembelengkan tenaga. Dengan tujuan untuk meninggikan agama Islam. Supaya agama Islam itu memerintah. Kita sanggup menyumbang penikmat yang Tuhan beri. Orang yang fikiran dia bijak, dia sumbang fikiran dia. Orang yang harta banyak, sumbangkan harta dia. Orang yang tenaga dia lebih, sumbangkan tenaga dia. Orang yang tak mampu berdoa kepada Allah Ta'ala. Semua mendalakan tugas masing-masing dengan bersungguh. Tujuannya untuk memenangkan agama Islam. Pernah seorang sahabat bertanyakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ar-rajulu yuqatilu wa fi riwayatin hamiyatan wa ar-rajulu yuqatilu ghanimatan wa fi riwayatin maghnam. Ar-rajulu yuqalu li fi sabilillah. Ada orang yang dia berjuang kerana membela puak dan kaum dia. Walaupun kaum dia salah, dia berjuang untuk kaum dia, puak dia bangsa dia. Ada orang yang berjuang Ada nak no harus benda Kalau menang Boleh benda tu, boleh benda ni Boleh balok, boleh tenda, boleh kontrak Boleh macam-macam Dah ada dah niat dalam hati dia Orang yang berjuang Supaya orang kata dia berani, orang kata dia bijak Siapa dia yang berjuang kerana Allah Jawab Nabi Zalam Alladhi yuqatilu litakuna kalimatullahi hiyal'ulia Fahuwa fisa bililah Orang yang berjuang supaya kalimah Allah itu tinggi, dialah yang berjuang perjalanan Allah. Yang mendapat kelebihan berjuang perjalanan Allah. Di mana kelebihan berjuang perjalanan Allah ini tak terhingga pahalanya. Masalul ladzina yunfikhuna amwalahum fi sabilillah. Kama tadi habbatin ambat. Sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha'. Wallahu wasu'al alim Orang yang membelanjakan harta dia Kerana nak memenangkan agama Allah Perjalanan Allah Sama seperti orang yang tanam satu biji benih Tumbuh daripadanya tujuh tangkai Tiap-tiap satu tangkai seratus biji Allah menggandakan siapa ia, yang ia kandaki Allah maha luah kurnianya Lagi maha mengetahui Maknanya sumangan kisah binillah Berlipat kali ganda pada sumbangan sedekah. Kalau beri sedekah, dapat pahala 10 kali ganda. Kalau sumbangan jihad, dapat pahala 700 kali ganda. Pasal apa yang jadi begitu? Sebabnya, kita beri sedekah, kita nampak orang tu buta. Nampak orang tu tak orang. Nampak orang tu pakaian dia buruk. Nampak orang tu kuh kering. Nampak orang tu doa'at. Er. Napa orang tu rumah dia terbakar? Napa orang tu dia kemalangan? Kita napa? Ada pun sumangan fisabilillah ni, tak napa. Kita napa orang yang berjuang ni gagah, segar. Zaman dulu ada kuda, ada kereta. Kuat. Macam mana beri semangat? Wa abi fitih dia. Dia jadi pemimpin, dia jadi ketua. Aku boleh apa? Ini soalan-soalan yang timbul. Oleh kerana soalan-soalan inilah maka semangat fisabilillah digandualkanlah 700 kali ganda. Kerana payah orang nak beri. Kerana apa? Kerana banyak soalan-soalan syaitan. Syaitan menyuah dalam kepala kita macam-macam soalan. Kalau beri, ha oh, dia nampak segak, nampak gagah. Jadi pemerintah, aku jadi apa? Ini soalan. Dia tak nampak tujuannya untuk memenangkan agama Islam. Belum agama Islam menang, hukum Allah diamalkan. Hukum kisah, hukum hudud, hukum ta'zir. Dilaksanakan. Dan perjuangan ini satu perjuangan yang payah. Kerana berdepan dengan kerajaan yang memerintah. Yang mempunyai bala tentera, yang mempunyai kekuatan. Tak mudah. Kesulitan-kesulitannya sangat banyak. Perbelanjaannya sangat mahal. Mereka yang berjuang menghadapi kesusahan. Tuhan sebut dalam Quran للفقراء الذين احصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في العض يحسبهم الجاهل اغنيا ان التعفف بسمهم لا يسالون الناس الحافه سمغان فقط diberi kepada orang yang ditahan tak boleh berniaga, tak boleh berkebun tak boleh apa kerana apa kerana dia menghabiskan masa dia untuk memenangkan agama Islam Orang yang jahil menyangka mereka kaya. Padahal mereka adalah fakir. Mereka tidak meminta sedekah kerana mereka ada marwah. Mereka yang berjuang untuk menegakkan agama Islam ini, orang yang marwah dia tinggi. Dia cinta minta sedekah sekali-kali walaupun dia tak ada duit. Orang ramalah yang menilai dia untuk memberi sumangan kepada dia. Ini Tuhan kata mereka yang patut diberi sumangan. Yang digandakan dengan tujuh ratus kali-kali. Nak cari keikhlasan dalam sumbangan ini payah. Dan nak cari orang yang berjuang, yang tahan diuji juga payah. Oleh kerana perjuangan ini pahalanya sangat besar. Kelebihannya besar di sisi Allah. Dia beri belipak kali ganda derjat daripada mereka yang tidak berjuang. Jarak dia antara mereka yang berjuang dan tak berjuang. Darjaknya antara langit dan bumi.